Tanam-tanam ubi, tak perlu dibaja. Hai semua, hari ni jom saya tunjukkan cara untuk buat strawberry matcha latte tapi version untuk jualan dalam botol. Jom kita buat strawberry compote sesuai untuk kek topping, dessert ataupun strawberry matcha latte korang. Masukkan 300 gram fresh strawberry yang dipotong dadu. Masukkan sugar cane syrup 40 ml ataupun korang boleh gunakan juga gula caster. Dan masukkan air 50 ml. Kita masak dia sampai strawberry ni lembut. So dah pekat macam ni, boleh tutupkan api. So saya biarkan dia ada macam strawberry chunks sikit. So dia lagi sedap lah sebab kita dapat makan sikit buah strawberry. Tapi kalau korang tak nak ada strawberry chunk besar-besar macam ni, okay, korang boleh potongkan lagi kecil-kecil halus dan masak lebih lama sikit lah. Okay, offkan dulu. So sekarang ni kita sejukkan dia. Resepi hari ini sesuai sangat untuk orang yang dekat luar sana nak cuba berniaga air botol strawberry matcha latte. Botol yang saya gunakan hari ini saiz dia 470 ml atau lebih kurang dalam 16 ounce. Sukatan hari ini kita buat untuk sukatan satu botol. Okay, so untuk serbuk matcha kita gunakan serbuk matcha base powder daripada Mixla. Kita gunakan sebanyak 20 gram. Dan kita masukkan air panas pula dalam 100 ml. Next, kita gunakan milk frother untuk mixkan kita punya powder dengan air panas tadi. Since hari ni saya nak buat strawberry matcha latte, so ini dia strawberry compote. Bismillahirrahmanirrahim. Strawberry compote ni kita masukkan dalam lebih kurang 2 scoop. Okay, next kita masukkan susu 300 ml. Nah, dah siap kita punya strawberry matcha latte. Jangan lupa follow untuk tahu lagi banyak resepi-resepi yang menarik. Okay. Untuk strawberry matcha latte ini boleh tahan 1 hingga ke 2 hari sebabnya kita gunakan fresh milk. Okay, seeloknya kalau boleh lepas dah buka tu minum, habiskan teruslah.